Hello semua, apa khabar? Mimi sini. Selamat datang ke channel aku. So guys, hari ni aku ada cerita yang aku rasa macam special jugalah. Aku pun tak tahu nak buat format dia macam mana lagi. Tapi aku try je lah dulu So, cerita kali ni aku nak bagikan kepada 5 part. Sebab cara aku tengok cerita dia pun parts by parts juga. Jadi 5 part dulu. Ini sahaja je lah nak share pada korang cerita yang aku tengok tak berapa lama dahulu dekat YouTube. Cerita ni malangnya telah di-delete sebab copyright punya isu. So cerita ni bukan kisah, tak berani lah nak cakap bukan kisah benar, tapi dia macam cerita kompilasi lah horror Jepun. Aku bagi backstory sikit lah. Kat mana aku jumpa cerita ni, bila, kenapa, bagaimana. So, jumpa kat YouTube tahun 2012. Masa tu, YouTube kan baru lagi kan. Jadi, dia punya copyright violation tu tak berapa nak strict sangat. Jadi, okey lah, boleh lah upload cerita-cerita macam ni. And cerita horror ni memang singkat saja. Dia macam 5 ke 15 minit macam tu. So, dia banyak lah kompilasi tu semua. Dan dia hard sub kan. Dia bagi subtitle untuk setiap satu video tersebut. So, cerita yang aku nak sampaikan ni adalah cerita yang dinamakan sebagai Goosebumps from Japan. So, ada banyak sangat cerita-cerita compilation. And hari ni aku nak share 5 yang betul-betul melekat dalam otak aku. Dan aku rasa memang sangat creepy. So, aku mulakanlah dengan cerita yang pertama ni. So, ceritanya bermula bila satu budak perempuan ni, dia bawa balik dari sekolah. Dia balik dari sekolah dan lepas tu dia jumpa satu envelope dekat depan rumah dia. Dan dia nampak macam satu kereta pelik. Kereta macam hitam, sedan warna hitam. Lepas tu tengah tengok dia. Lepas tu dia pun macam, siapa ni kan, usha-usha aku kan. Tapi tak kisahlah, dia ambil sampul surat tu, dia masuk dalam rumah. Dia masuk dalam rumah, macam biasalah letak beg sekolah, cabut stokin semua kan. Dan lepas tu duduklah sekejap dekat kursi. Duduk-duduk teringat pula ada envelope yang baru dapat tadi kan. So dia pun ambil envelope tu. Dia ambil, dia buka lah. Dekat dalam envelope tu macam ada gambar. Macam sedozen gambar. Dan dalam setiap satu gambar tu ada satu bayangan ataupun kelibat lelaki yang tak jelas mukanya, tetapi makin dia buka, bayangan tu makin lama makin dekat tau lelaki tu. Dan gambarnya, kalau tak silap aku, adalah gambar seseorang yang sedang ambil gambar lelaki tu, kelibat tu daripada dalam kereta. Which is probably kereta yang dia nampak tadi tu, yang masa dia baru balik sekolah kan, dia nampak kereta kan. Probably kereta tu. So budak ni pun macam dah menggigil ni nak buka gambar terakhir tu. Buka-buka je, tak ada. Kelibat tu tak ada. Kosong. Nothing. Budak tu macam, tak apalah, tak ada benda kot. Sekali dia angkat envelope tu, nak letak dekat meja. Dekat celah kaki dia ada muka kelibat tu. Tengah tengok dia macam tu. Dan aku ingat aku menjerit macam orang gila tu. Like aku macam like aku betul-betul shock. Itu cerita yang pertama yang aku ingat. Dan aku ingat tajuk dia Viewfinder Pictures ke apa benda dah, something like that lah tajuk dia. Aku tengok sangat sebab dia translate kan. Tak tahulah bahasa Jepunnya macam mana, tapi itulah dia cerita pertama yang aku nak sharekan korang, Goosebumps from Japan. So cerita yang kedua, cerita ni daripada series yang lain tapi similar in nature. So ada sepasang couple ni, diorang ni daripada perjalanan balik lah, daripada somewhere. And dalam kereta tu macam diorang ni nampak macam dah letih, dah penat, dah lapar. So ceritanya, tiba-tiba yang boyfriend tu nampak ada satu kedai ramen. So nampak kedai ramen daripada jauh. Kedai tu macam tak ramai orang tau. Like macam barely anyone is there. Dan macam dia punya lampu pun ada-ada tak ada. So yang boyfriendnya pun, ada kedai ramen, kita pergi makan sini. Dia ajak girlfriend dia. So girlfriend dia pun macam, okay fine lah, makan ramen, lapar kan. Masuk kat kedai tu. Masuk kat kedai tu, nampak macam kedai tu separuh buka. Tukang masaknya adalah, chef dia adalah. And then chef dia kata, "Irashaimase," which is like, welcome. And budak diorang masuk lah. Lepas tu chef tu pun macam muka orang tak nak layan customer. And then budak-budak diorang macam pelik lah. Like, nak kata kedai ni dah nak tutup, tak juga. Baru pukul macam 9 macam tu. Takkanlah nak tutup kedai ramen awal-awal kan. Amin tahulah tak ada pelanggan, tapi takkanlah nak tutup. Like, diorang pun macam pelik-pelik lah kan. Sebab diorang tengok environment dekat sekitar restoran tu macam kelam dan suram dan menyedihkan. Yang teman wanita tu rasa macam tak sedar hati. Dia macam, you tengok lah.
tengoklah restoran ni macam pelik lah. Lepas tu yang boyfriend pula macam, apa pelik pula, okey dah ni. Biasalah kadang-kadang tak ada customer. Dia nak tenangkan hati girlfriend dia. And then lepas tu chef tu datang bawa makanan. Then diorang pun makan lah. And then diorang macam pelik tau. Terkejut pun ada sebab ramen yang diorang makan tu sedap gila. Sedap dia tu macam makan dekat 5 star punya restoran. Sedap gila. Walaupun pelik kenapa restoran tu tak ada orang. So masa diorang tengah makan tu, tiba-tiba datang sekeluarga 4 orang. Ada mak, ada bapa, lepas tu ada anak lelaki dengan perempuan sepasang. Now masa diorang masuk tu, budak-budak ni macam perasan tak perasan je lah. Tapi chef tu perasan lah. Tapi dia keling kat mata je. Chef masih macam tu. Like slow je. Masa budak-budak datang kan dia macam kuat lah sikit dia cakap selamat datang tu kan. Tapi yang bila yang keluarga ni datang, dia slow je. Keluarga tu pun duduk lah. Ada kat satu booth dekat dalam restoran tu. Duduk situ. Budak-budak orang ni macam teruskan makan macam tak ada apa. Tiba-tiba yang girlfriend tu bau something yang bau macam busuk sangat. Bau dia macam tersangat-sangat lah menusuk hidung. Lepas tu yang boyfriend pun macam, you kenapa you? Lepas tu yang girlfriend tu cakap lah, you bau something tak? Dia macam tu. Dan je lepas dia cakap macam tu, tiba-tiba chef tu muncul kat tepi diorang. So chef tu pun bisik kat diorang, kamu berdua jangan angkat kepala. Lepas tu yang boyfriend tu tanyalah, kenapa tak diangkat? Lepas tu si chef tu cakap, kalau kamu nak balik rumah dengan selamat hari ni, jangan angkat kepala. Makan je sampai habis. Jangan risau, in the house. Maksudnya percuma lah kan. So yang lelaki tu macam tengok girlfriend dia, tengok chef tu. Tengok chef tu, tengok girlfriend dia. Dan girlfriend dia pun sama, dah mula rasa cuak. Mulalah marah, kata, you lah ni, I datang sini, tak apa-apa benda je yang akan jadi lepas ni. You lah ni, semua salah you. Macam tu lah, dia marah tau. Yang boyfriend tu pun macam, apa salah I pula, salah you lah. Gaduh. Lepas tu yang girlfriend dah tak tahan lagi. Dia bangun dan dia hentak meja. Dan malangnya bagi dia, masa dia bangun dan hentak meja tu, mata dia terbuat eye contact dengan keluarga di meja sana. So sekarang dia dah nampak lah, secara tak sengaja meja sana pun apa pandang dia macam tu. Lama budak kecil tu pun pandang dia. Dan dia pun macam dah nervous. Masuk dalam kereta, dua-dua macam dah tak sabar nak tinggalkan tempat tu. So kat dalam kereta masing-masing senyap. Otak diorang masih terfikir lah kejadian yang berlaku dekat restoran tadi. Chef tu pun bagi tahu lah. Dia kata yang dulu ada satu keluarga tau datang kat restoran ni untuk makan. Tapi sadly enough, dalam perjalanan balik tu diorang terlibat dalam kemalangan tau. Tapi mungkin sebab diorang teringat tentang kesedapan ramen daripada chef tu, jadi tak tahulah, mungkin roh diorang sesat ke apa ke, diorang selalu datang dekat restoran tu. And chef tu pun macam layan lah, diorang macam biasa. Sebab chef tu pun nak buat apa kan, like, bukan dia nak buat apa pun, takkanlah dia nak relocate ke apa ke. Kedai dia memang kat situ. So yang boyfriend tu drive. And then masa diorang drive tu, diorang nampak ada satu kereta tau kat depan dia. Dalam kereta tu ada mak dengan ayah. Lepas tu ada 2 orang anak kecil, sepasang 2 orang anak kecil, lelaki perempuan. Yang girlfriend tu, sebab dia dah buat eye contact tadi dekat restoran, dia tahulah yang duduk dalam kereta tu adalah keluarga tadi yang dia nampak dekat restoran tu. So girlfriend dia macam, you itu yang kat restoran tadi tu. Itulah dia cerita dia. Cerita nombor 2 So sekarang ni aku nak cerita kat korang lah cerita nombor 3. Yang ni ada seram sikit. Dan aku rasa macam ada je lah macam cerita yang Melayu ke, cerita apa. In fact dekat mana-mana satu dunia pun yang kinda like warns you, jangan ambil benda yang bukan hak kau. So cerita nombor 3 ni, tajuk dia adalah The Red Earring. So cerita dia macam ni. Ada satu budak perempuan ni, kalau tak silap aku, dia ni macam I think she's a young professional. So dia ni duduk rumah keluarga dia. And bilik dia yang dia dapat tu adalah bilik.
So boleh nampak lah kalau hujan ke, stars ke, ataupun panas ke, kau boleh nampak. Mula-mula tak ada apa tau. Sampailah pada satu hari, masa dia dalam perjalanan balik ke rumah, dia terjumpa dengan satu anting-anting berwarna merah dekat tepi jalan. Mula-mula dia macam tak peduli sangat, tapi lepas tu tak macam mana terdetik pula hati dia untuk ambil anting-anting tu, bawa balik rumah. Mungkin tertarik, suka tengok anting-anting tu. Jadi dia bawa balik, dia letak atas meja solat dia. Malamnya tu guys, masa dia tengah tidur, tiba-tiba dia dengar bunyi macam benda jatuh. Macam tu. Sepanjang malam dia tidur tu bunyi macam tu. Mula-mula dia macam, dengar apa? Dia tahu macam ada benda yang jatuh kat atas cermin tu, tapi tak ada benda yang kelihatan. So budak perempuan ni macam tak selesa lah, sebab sebelum ni dia tak pernah mengalami benda-benda macam ni. So dia macam, pelik sangat ni kan. So esoknya dia pergi tempat kerja, dia nampak letih dan lesu lah, macam orang tak cukup tidur. So kawan sekerja dia tanyalah, kau kenapa weh? Alasan muka macam letih je kan? Dia kata tak apalah, tak payah risaulah macam tu. And kawan dia pun macam tak apalah, kau kata kau okey lah kot. So hari tu dia balik kerja macam biasalah, lepas dinner apa semua dengan family, pergi balik bilik untuk tidur. Malam tu benda yang sama berulang. Perempuan tu of course lah rasa tak selesa lah. Dia rasa macam ada something is wrong, tapi dia tak tahu apa. And again, pagi tu dia pergi kerja dengan muka dia yang macam orang yang tak cukup tidur tu. Member dia tanya lagi, weh kau ni pada semalam macam ni, pahal weh. Betul kali ni dia agaknya dah tak tahan, sebab dah 2 malam tak tidur dengan cukup. Dia pun macam, tahu lah weh, aku tidur, lepas tu macam ada bunyi. Lepas tu kawan dia pun macam, bunyi apa kau dengar? Lah macam ada benda jatuh tapi aku tak nampak apa benda. So kawan ni macam ada mata batin lah. Dia kata, aku boleh tengok benda-benda ni, kau nak aku tengok kan? So hari tu of course lah dia balik rumah kan, dia kenalkan lah, ni kawan saya, kawan daripada pejabat datang sini. Tapi tak bagi tahu kenapa sebab dia tak nak takutkan family dia. Dia cakap lah, datang nak tidur bermalam. Malam tu time nak tidur, time tu pukul 10 lebih, pukul 11 macam tu. Empunya bilik tu yang selalu kena ganggu tu, malam tu dia tidur lena tau. Tapi yang ada mata batin tu, malam tu dia diganggu. Mula-mula dia macam tak nak tengok, tapi sebab bunyi tu berterusan sepanjang malam, dia pun tengoklah. Dia tengok ke atas kan. Kau tahu dia nampak apa? Dia nampak ada perempuan pakai baju merah jatuh berulang-ulang kali dekat atas tingkap tu. Mula-mula dia tak faham tau, kenapa perempuan tu boleh jatuh berkali-kali. Sebab macam pelik kan, ni rumah orang, private residential, tiba-tiba ada orang jatuh. Keesokan harinya dia bangun, yang kawan tu pun bangun lah. Kali ni dia dapat tidur dengan sangat lena, jadi dia tempat macam ceria lah daripada hari-hari sebelumnya. So yang ada mata batin ni pusing, tanya, semalam kau tidur okey? Betul kawan dia kata, okey sangat. Kawan dia macam, okey lah, baguslah tu kan. Masa dia tengah nak on the way nak belah daripada bilik tu kan, nampak ada satu anting-anting kecil dekat atas meja solat. Dia angkat anting-anting tu, lepas tu dia tanya kawan dia, ni anting-anting kau ke ni? Lepas tu kawan dia kata, oh tak, ini aku jumpa tepi jalan hari tu. Adalah dalam 2-3 hari lepas aku jumpa. Aku tengok design dia tu cantik sangat, macam tak ada design macam ni, aku tak pernah nampak lagi. Aku rasa special sangat anting-anting ni. Tu aku bawa balik tu, cantik kan dia. Lepas tu kawan dia macam, dia tengok lama tau, anting-anting tu tengok lama gila. Macam Lepas tu bila dia orang keluar daripada rumah tu, dia suruh kawan dia bawa anting-anting tu sekali. Dia cakap dengan kawan dia lah, weh, anting-anting kau ni aku rasa macam ada benda lah. Aku rasa sebab anting-anting ni lah kau dengar bunyi tu. Lepas tu kawan dia macam, kenapa kau cakap macam tu? Malam tadi masa kau tengah tidur tu, aku nampak dekat tingkap bilik kau, aku nampak ada perempuan jatuh. Aku nampak dia jatuh berkali-kali tau, sebab tu ada bunyi. And aku nampak juga dia pakai anting-anting yang sama macam anting-anting yang kau kutip ni. Ni dah takut budak perempuan tu, dia pun campaklah anting-anting tu dekat sungai. Hari tu dia balik daripada tempat kerja. Masa dia masuk kat dalam bilik dia,
dia jumpa anting-anting tu ada dekat atas meja solat dia. Cantik ya dia letak kat atas tu. So perempuan tu pun macam, oh my god, what is this? Aku dah buang dah benda ni, macam mana boleh ada balik? Dia call kawan dia yang tadi tu. Lepas tu kawan dia pun macam, tak ada pilihan lain lagi dah ni, kita kena jumpa Sami mana-mana untuk buat upacara lah. Malam tu juga diorang pergi jumpa Sami, and then Sami tu tolong bakar kan anting-anting tu. Dan lepas tu perempuan tu tak diganggu lagi. So itulah cerita yang nombor 3 pasal the red earring yang perempuan tu kutip daripada mana-mana. Seperti aku cakap tadi lah, mungkin sebab ni lah ramai orang nasihatkan, jangan kutip benda-benda separangan, benda-benda yang kau tak tahu, sebab kau tak tahu apa ataupun siapa pemilik asal benda tu. Kadang-kadang dia akan ikut kau balik kalau kau tak bernasib baik. Itu cerita nombor 3. Sekarang ni aku nak cerita kat korang cerita yang seterusnya. So dekat Jepun, diorang macam ada satu macam upacara jugalah. Kalau diorang cerita-cerita hantu, diorang ada lilin tau. Satu sebatang lilin yang diorang pegang, dan lepas diorang cerita, lilin tu akan dihembus, dia akan ditiup. Jadi bila tiup, jadi makin lama bilik yang diorang duduk tu makin gelap. So cerita kali ni ada satu reporter ni lah. Pada satu hari, dia diberi tugasan untuk buat liputan istimewa tentang cerita pasal 100 Candle Stories ni lah. So dia pun pergilah dekat satu kuil ni. Dia pergi kat kuil ni, and then lepas tu dekat kuil tu macam ada lebih kurang tak adalah 100 pun, lebih kurang macam 10 ke 12, sedozen orang macam tu je lah. Mula-mula dia pergi dengan hati yang berat, sebab bagi dia macam bosan lah cerita tu. Dia macam agak, orang kata apa, skeptical about it. Duduk-duduk je dah mula rasa mengantuk, sebab benda tu, upacara tu dibuat pada waktu malam ya. Jadi dia punya, you know, ngantuk lah, bosan lah, tunggu semua kan. Dan lepas tu adalah sedozen orang kat situ kan. Semua pegang candle, and then diorang mulalah ceritakan pengalaman seram mereka satu demi satu. Setiap kali ada seorang bercerita, reporter tu akan nampak something kat orang yang cerita tu. Contoh cerita tu diorang simple je macam ni. Ada satu hari saya pun pergi berdating dengan boyfriend saya. Kami pun naik motor. Jadi kami pun pergilah satu kawasan ni. Kawasan tu sangat gelap, kami tak nampak apa-apa. And then tahu-tahu je bila kami terjaga, kami dah tercampak daripada motor. Macam tu lah. And then kami membangun je, kami punya badan penuh luka, kami punya kepala tercabut, apa semua. And then tamatlah cerita ni. The end, habis macam tu. Reporter yang pada mulanya macam tak nak kisah tu, ya betul apa yang aku dengar ni. Dia tengok, of course lah, lilin tu dah dipadamkan. Tapi dia nampak macam ada kesan kepala terputus dekat orang yang tukang cerita tu. Dia macam pelik pula. Lepas tu yang second tu pula cerita lah, cerita hantu dia. Okay, saya pula lama depressed. Saya buat macam-macam cubaan untuk bunuh diri. Tapi satu hari tu saya cuba nak bunuh diri dengan gantung diri saya. And then mayat saya tak dijumpai selama sebulan. Semua anggota badan saya, terutama leher saya, dah jadi memanjang. Dah berat kan. Dia, you know. Lepas dia cerita tu, dia pun tiup dalam lilin tu. And reporter tu, lepas dia dengar cerita tu, dia tengok macam kepala lelaki tu tiba-tiba jadi macam makin panjang. And dia pun macam, apa ni kan. Lepas tu yang lain tu pun take turn lah cerita-cerita dia orang. Cerita, punya cerita. Tiba-tiba sampai giliran perempuan tu. Semua orang tunggu tau giliran dia, sebab dia lah orang terakhir untuk bercerita cerita hantu dia. Jadi perempuan tu pun macam, saya tak ada cerita hantu, minta maaf lah ya, saya tak ada cerita hantu. Lepas tu yang lain tu macam pandang each other, macam mana boleh, kita orang dah share cerita kita orang, ceritalah awak punya cerita pula. Lepas tu perempuan tu pun macam, saya dapat satu assignment ni. Saya ni sebenarnya dah lama lah tak tidur. Saya pergi dekat kuil ni, and then lepas tu saya tidur, saya bangun-bangun, saya ada kat sini. Lepas tu perempuan tu terus pandang kamera tau. Aku tak tahulah macam mana nak interpretasikan cerita ni kan. Tapi pendapat aku sahaja, aku rasa sebenarnya ini bukan perhimpunan cerita-cerita untuk like 100, you know, candle punya ghost story ke apa. Aku rasa ini macam perhimpunan untuk orang-orang yang dah mati. Tapi perempuan ni macam tak sedar yang dia dah mati. Sebab berdasarkan cerita perempuan tu, dia kata yang dia dah lama tak tidur, dia dah penat, tapi you know, dia ada assignment kat kuil tu, jadi dia pergi, and then sedar-sedar je dia dah dekat situ. And then aku rasa benda tu lagi make sense lah, explanation tu lagi make sense. Sebab kalau tak, kenapa orang yang cerita pasal kemalangan
boleh nampak macam dia ada kesan kat leher. Orang yang sepasal gantung diri ada, you know, faham tak? So aku rasa seram ke yang cerita nombor 4 ni, sebab dia macam dia caught you off guard. Like kau tak sedar pun cerita tu bawa kau pergi mana, tapi tahu-tahu dah sampai sini. Nah, cerita yang terakhir, cerita dia pendek je, tapi aku rasa macam sangat best masa aku first tengok. So cerita ni bertajuk The Music Box. So cerita dia macam ni. Ada satu budak perempuan ni, dia ni ada satu guru muzik lah. Guru ni macam guru muzik yang dah tua lah, lelaki, dah tua. Dah plan lah nak pergi jumpa kat cikgu tu kat rumah dia. Bila budak ni datang kat rumah dia, cikgu tu pun hidangkanlah makanan, hidangkanlah air, benda-benda macam tu. Dan lepas tu mulalah berborak-borak. Tengah borak-borak tu, tiba-tiba cikgu dia tu cakap lah, cikgu ada beli benda menarik hari tu. Cikgu pergi masuk dekat satu kedai ni, kedai antik. Jumpa pula benda ni. Mesti ni cikgu tunjuk kat kamu. So cikgu tu pun keluarkan benda tu, dan benda tu turns out to be an old music box. Cikgu tu pun putarkan lah. Sedap je lah bunyi dia, macam bunyi, you know, music box biasa. Tapi makin lama cikgu dia putar benda tu, perempuan tu dapat dengar macam lagi banyak bunyi tau. Macam bunyi, almost like bunyi suara orang. Dan lepas tu cikgu tu putar lagi. Makin lama dia putar, makin macam terdengar suara seorang lelaki. Lepas tu cikgu tu pun berhentilah putar benda tu. Dan lepas tu diorang macam tak cakap apa. Diorang terdiam sebab ada bunyi suara lelaki yang tak tahu daripada mana. Cikgu tu putar lagi music box tu, just to, you know, double confirm. And kali ni bila dia putar tu, dia dengar macam ada bunyi tapak kaki tau daripada tingkat atas. Yang budak perempuan tu pun dah mula rasa tak sedar hati. Dia tanya, ada orang ke kat atas? Lepas tu cikgu tu pandang dia, tak adalah, saya seorang je kat sini. Dan budak perempuan tu macam dah takut, dah cuak. Dia tak nak lah cikgu tu keep on putar music box tu kan. Tapi entah macam mana, tiba-tiba music box tu terputar sendiri. And lagi sekali bunyi tapak kaki tu semakin banyak, sampaikan cikgu tu terpaksa pegang handle tu sebab dia asyik putar nak. And budak perempuan dia, of course lah, dia dah dapat mengalami benda ni, dia nak balik lah. Tapi cikgu tu pun macam, janganlah balik dulu, sebab ini kali pertama dia putar music box tu sejak dia beli. So dia dah takut, dia macam nak ikut sama lah. And then kan dia orang letak music box tu atas meja kan, tiba music box tu berputar lagi. And kali ni diorang dengar macam ada bunyi tapak kaki yang turun daripada atas ke bawah. And lepas tu makin laju, bunyi tapak kaki tu makin laju, dan akhirnya menuju ke arah mereka. And then habis. So itulah dia cerita Goosebumps from Japan yang dapat aku sharekan kepada korang. Aku harap korang terhibur. And kalau korang suka, macam biasalah, tinggalkan like, tinggalkan komen, dan lagi bagus, subscribe. Sebab akan ada lagi konten yang macam ni. Kalau korang suka, aku akan buat lagi. So I guess with that being said and done guys, thank you so much sebab tengok video ni sampai habis. And I guess I see you soon on my next one.